Hey what's up you guys Today kita berada di sebuah studio yang sangat-sangat interesting actually Saya Nazar dan kita bertemu kembali dalam episod terbaru Bongkar Rig Dan kali ni kita nak bongkar semua rig yang dipakai oleh Actually diorang tengah buat recording So kita start dengan vocalist dia dulu Hai, okay boleh perkenalkan <laughs> diri dulu. Nama aku Ilham dari Pita Hati. Welcome to Bongkari. Bongkari. Ya, yeah. uh, difahamkan you guys sekarang tengah dalam proses untuk recording album baru hmm. Pita. Hati. So, uh, boleh cerita sikit pasal the update the new album ni berapa lagu? When is it going to be released? Uh, release release date kita belum ada lagi lah Tapi mm -hmm. sekarang ni perkembangan dia kita masih tengah proses rakaman Masih agak awal lah juga baru semua total ada dalam lebih dari 10 lagu lah 10 lagu, nah, okay. Lebih dari 10 lagu Yang kita dah buat sekarang pun banyak bahagian-bahagian rhythm punya bahagian lah Jadi panjang lagi lah cerita sebenarnya proses recording ni Oh, okay. Hari ni pun kita kita nak sambung bahagian gitar pula. Uh, hari ni kita nak bongkar rig yang Ilham pakai untuk recording korang. Hmm. So kita start dengan gitar dululah. Okay. First gitar Gitar mana yang ni eh? <laughs> Maybe kita dulu. start daripada yang Ya memang unik dulu. dulu ke yang your most favorite ke? Aku start dengan yang ni dululah eh. Okey. Ni gitar ni cerita dia, cerita dia panjang lah juga sebab gitar ni asal dia memang aku dapat memang rosak. Oh okay. rosak. Dia dulu dah jatuh ke beberapa tangan lah juga oh, Okay, Fender Strat? Dia Fender Strat tahun 2000 Ngam-ngam, memang okay. 2000 Made in US? Ke? Dia US tapi dia dah, dia bukan yang kilang-kilang lama lah Dia okay. kilang, dia Corona lah, Corona California punya punya kilang lah mm -hmm. Ha, Lepas tulis ni okay. So, gitar ni dulu warna lah, dia pun lain warna dia silver dia keperak-perakan kan tapi lama-lama lepas tu aku sebab gitar ni aku tak berapa rasa nak eksperimen lah dengan gitar ni sebab aku rasa gitar ni dia tak adalah vintage yang yeah. macam 60-an atau 60-an ke 80-an kan so, itu biasanya orang nak dia semua standard aku jadikan dia macam bahan eksperimen lah kan macam robot lah mm -hmm. macam ni aku pakai pickup Hot Rails Ha, ni humbucker lah sebenarnya tapi dia bentuk dia macam ni tapi dia humbucker sound dia high output lah kuat lah sebenarnya sound dia very interesting jugaklah hmm. because knowing lagu-lagu you guys tak tak expect yang you akan pakai hmm. apa humbucker punya hmm. pick up kan so any ada like macam modification buat kat gitar ni ke selain tu aku banyak eksperimen pada dia punya pickup lah okey ha, macam ni ha, standard ni macam kalau kau main kan kau macam eh rindulah nak bunyi original fender ah ha, uh, okay. tengah yang ini ini Gibson, Gibson. Ah tapi ini ini vintage saya lah juga. Ini Gibson 80-an punya lah. Curi daripada Gibson yang kita. Ah daripada Gibson lama mana dah yang dah rosak punya. Lah. Aku lupa. Okay. Lepas tu masuklah dalam ni kan, masuk dalam ni. So dia, dia bagi sound yang kawin lah sikit kan. Dia Gibson kawin Fender lah. Bunyi dia lain lah sebab ni pun antara ni dengan ni pun beza. Sebab, sebab aku pun jenis bila main pun perform ke apa, aku tak banyak tukar apa select pakai selector sangat. Okay. Okay. So, aku akan pilih ikut lagu, aku, aku kesesuaian lagu juga. Alright. kan. kadang aku pakai ha, ni je kan. Kadang-kadang <laughs> ha, aku nak kipat tu aku nak dia kuat sikit. Ha, aku pakai ni. Okay. Nak yang macam in between pun boleh kan ha, In between pun kadang-kadang aku pakai juga Okay Okay so string gauge pula Apa string gauge pakai yang String gauge aku sekarang ni Kebiasaannya aku akan pakai 10 ha, Saya 10 5 2 10 5 2 okay. 10 5 2 ha, Dari GHS Boomers lah Alright, alright. Ha, biasa aku pakai yang tua sekarang Okay Dengan ah, dia punya sound semua ha for recording memang mainly recording memang pakai gitar ni lah. Habak masa live pula. Live pun aku selalu juga pakai gitar ni. Ha, ni antara gitar favorite aku lah bila aku bila aku main main buat persembahan ke kan, mm -hmm. panggung ke apa. Mm -hmm. ha, aku akan pakai gitar ni lah antaranya lah. So kita ha. move on to the next gitar. Okay, ni aku ada satu. Ha, ni, ini eh, ni di vintage sikitlah. Okey. Ini tahun 85. Oh, uh, ha, memang okay. tahun 85. Special dia ni pertama sekali aku aku dengar gitar ni yang main ni gitaris Mastodon tu. Oh, kan Mastodon. Band nama Mastodon kan. Dia dia main aku Ush, tapi dia dia band yang berat. ah, ha, yep, yep. Tapi sound gitar ni aku, dia macam menarik aku sebab aku bukan orang Les Paul sangat ah. Ha. ha, okay. <laughs> tapi gitar ni dia walaupun dia ada nak mengikut ke arah Les Paul punya bunyi tu punya sound tapi dia ada lain sikit lah dia punya karakter dia Okay ha, So tu yang buat aku minat lah. Dan ni gitar ni Made in Japan Dulu kalau popular dia Orang yang pernah pakai Macam Santana lah Kan ha, yang pernah ya. pakai John Frusciante pun ada satu Tapi dia punya SG2000 Dia ni lagi ha. vintage aha, Dia aha, mungkin aha. tahun 70-an Tadi tengok ada toggle switch ni Dia ha. ke atas okay. ah. Yes Toggle switch ni Dia boleh Kau boleh select So dia macam Kau nak jadikan dia humbucker atau single coil Tapi ada cerita lain lah Pasal gitar ni Aku tak tahulah betul ke tak Okay Mula-mula Ta aku Beli Tu, aku jumpa, aku dah cari kita ni lama akhirnya aku jumpa di carousel ah carousel carousel okay. tapi bukan Malaysia carousel Singapura okey right so aku tak aku tak ada situ waktu tu aku minta tolong sepupu aku beli kan waktu dia jumpa brother yang jual gitar ni dia kata gitar ni pernah dimiliki oleh Joe Wings tapi aku tak tahulah sejauh Aa. mana kesahihan dia kan brother tu pun nampak macam zaman dulu punya orang okey okey ha, jadi hmm, maybe kita boleh tanya netizen ke mana tahu lah, cuba mana cari kan? kat Google tu ha kan. Jo Branco. Ha, boleh tanya Jo Branco betul ke? Ah ha, agak-agak uh, reply lah kan, boleh confirmkan ke tidak kan. Mana uh, ha, tahu value <laughs> boleh naik ada sign. Okey. Eh, <laughs> macam kita lahir kan ni, Zanud lah akustik Taylor ni aku pakai untuk barang-barang untuk akustik punya punya benda lah Okey. Ha, tak ada apa-apa yang istimewa sangat aku nak cerita. Gitar ni pun aku aku masukkan pickup. Biasanya oh, okay. dia tak ada pickup atau aku masukkan fishman pickup. Pastu tu ha, macam ni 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 strap standard lah ha, Ni memang aku kekalkan semua standard lah Cuma ni Yelah ni tak standard sangat Tapi dia Masih lagi spek yang standard lah Ini aku dapat Daripada kawan aku Dia kita ni tahun 90-an ha, Ni strap tahun 90-an Tak tahulah Tiba-tiba Gitar ni pun Tiba-tiba jadi aku punya favourite Juga untuk bawa show sekarang ni Tapi gitar ni tak lama sangat lah Dengan aku Oh okay. ha. Dah berapa lama dah Ada gitar ni Gitar ni baru dalam Dalam 2 tahun je Oh aku. 2 tahun baru lagi baru lah. ada satu yang standard punya pun hmm, okey hmm. juga kan Kepelbagaian lah. so boleh ha. nampak pattern dia dekat sini yang you always go for macam second handnya gitalah kan ha. Okay, ada ada ni reason ke go towards that Taulah, aku dulu agaknya dah diracun oleh kawan-kawan untuk gang-kawan geng-geng vintage ni kan Mula-mula aku, aku tak nampak lah benda ni Tapi tak tahu mungkin benda ni pendapat mungkin berbeza lah tentang vintage punya barang ni kan Tapi aku sentiasa rasa barang vintage ni dia ada dia punya roh dia tersendiri yang dah lama Sebab dia dah lama ha, iya, iya. Dia telah terbukti, telah melalui zaman oh, okay. yang lama Macam contohlah gitar ni kan Ha, ha, ha. 80 tahun 85 dah 30 berapa tahun dah Dia melalui zaman ni Dan dia masih lagi okey Boleh digunakan Boleh yeah. ni kan And maybe juga sebab Joe Wings pernah main kan Joe Branco <laughs> pernah main kan So <laughs> cuba Cuba check Find out <laughs> lah eh That's all for guitar So kita next mm. to uh, Move next to Other instrument yang You main Okay so okay. kita move to This one Okay, piano ni eh Piano ni pun sebenarnya tak lama sangat lah dengan aku Dalam, aku rasa pun dalam setahun Aku beli di Music Bliss lah ni Any particular reason kenapa you okay. pilih this model satu, of piano? Okay, satu Kock piano ni itu. Dia dia memang di dibentukkan dan didesain untuk untuk persembahan pentas lah sebenarnya oh, ah, okay. Tu antara sebabnya aku aku beli ni Sebab dia sangat mudah untuk digunakan atas pentas lah Sebab mm -hmm. setting dia pun simple kan Dan mm. satu lagi, yelah dia ada dia ada tiup ni lah juga kan ya. Ha, yep. Dia lah dia, ada kasi warm sound tu sikit kan yep. Antara sebab dia aku beli piano ni Sebab dia mudah digunakan untuk pentas Bila recording pun aku gunakan juga Tapi sebab aku banyak Kita banyak perform kan Banyak pergi ke persembahan apa semua ha, Perlukan satu yang senang nak bawa Dan senang nak set up Nak main pun senang So piano ni uh, Compared to guitar like, Roughly berapa persen lah In the lagu and Yang you main the piano Probably on live jugalah How many percent you play on the piano berapa peratus awak main dengan gitar? Biasanya lah kebanyakan lagu yang aku main, aku tak akan main sekali lah maksudnya, yeah, macam yeah. main gitar piano, tak ada lah okay. ha, sebab kita pun band ada lima orang kan, dan kita ada dua orang lagi gitaris, mm -hmm. jadi aku akan, biasa akan tukar-tukar role tu lah, kadang aku, tapi aku biasa pegang rhythm, jadi kadang-kadang aku akan main gitar, lagu ni aku main gitar lagu ni aku main piano yep. kan piano ni lebih ke untuk rhythm bahagian lah, kalau aku ada main macam lead punya sikit aku akan main synth lah so boleh tengok kat sini ada ha. cock mini, mini lock, lock XD, XD dengan cock pro lock okay, pro lock ni bukan aku pakai okay, ha, okay. aku cuma pakai XD simple lah aku pun nak nyanyi semua ha. boleh main lah juga lead, lead part melodi ke apa kan ha, kita done talking with keys punya barang hmm. so kita move on to pedals yang dia pakai okay. untuk recording and shows okay. pedals eh Pedal aku aku dah malas sebenarnya nak tambah lagi <laughs> <Okay>. <laughs> aku dah tak tahu lah. aku dah sampai tahap yang dengan apa aku ada ni aku rasa dah banyak yang boleh dihasilkan lah jadi simple lah <laughs> setup okay. simple alright banyak sejarah jugalah, macam mm -hmm. contoh ini antara pedal pertama aku beli ni awal 2000 lah Mighty, aku beli Mighty Mouse okay, dia Mighty Mouse dia adalah clone Red <laughs> oh okay clone Red daripada satu brand nama brand dia BYOC BYOC Build okay. your own clone lah okay, dari mana tu eh? Aku beli di Singapore Yang lain ha, macam ni pun ni pun dah lama juga Ini standard lah DL, DL4 ni yep. Banyak gitaris memang pakai Sebab dia dia pun mudah Dia hmm. banyak sound delay dalam satu tempat Ini aku, aku rasa antara keluaran Line 6 yang sangat praktikal dan berkesan lah ha, Dan berkesan Ini sangat istimewa lah untuk aku Sebab satunya yang ini Walaupun dia adalah ambil daripada satu apa pedal yang lama kan ha, Daripada clone, clone. clone sento klon sento ya. bad the legend ah mm, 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 mm. harga pun sekarang mencecah tak tahulah berapa ribu dolar tu yang original kan tapi ni dibuat oleh Cheriaton brand daripada daripada Malaysia ni dan aku kenal orang yang buat dia dan personally ni antara antara pedal favorite aku lah. sebab satu dia Malaysian yang Malaysian yang buat seorang Malaysia yang buat dan kualiti dia mencapai tahap antarabangsa dan diakui sendiri oleh banyak gitaris-gitaris luar yang pakai juga sebab dia banyak nah ialah kan, luar pakai kan tak salah aku tak tahulah aku tak tahu adalah aku pernah tengok forum John Mayer pun pakai katanya. Tu yang Centura ke ataupun yang sebab dia punya clone ni ada banyak. Ni antara yang the best lah dalam dalam review antara yang terbaik lah dalam semua clone kepada clone. Uh, just nak cerita sikit pasal uh, review sikit pasal your signature lah. So daripada hmm. gitar macam mana dia punya routing dia waktu pergi ke amp. So macam mana? Aku punya routing biasanya straightforward je lah. Uh, tapi sebab aku banyak pakai pedal hmm. so aku perlu pakai satu Booster So booster ni lah Yang akan Signal tu dia akan Lebih tolak lah kan Dia yep. akan push yep. lebih Sebab aku Aku tak pakai Macam contoh Macam MM modern Sebab aku banyak pakai MM jenis macam gini kan Macam, mm -hmm. macam Fender Bassman ni Macam ah, ni Bassman Tweed ni Semua yang spek vintage kan Jadi Dia tak ada macam C-Fax loop nah, nah, tu yep. semua Aku tak ada MM lama ni tak ada Aku biasa Apa yang Sebab aku pun Pedal tak banyak So aku setakat Pakai booster tu Dan direct lah ke, ke M Sentura hmm. ni The main drive lah The main drive The main Drive. Okay, the main so dia. Yang colourkan semua aku punya sound adalah Centura ni. Okay so the tube driver ni hmm. uh, guna macam mana? So you macam gain stacking ke ataupun macam yes. nak bunyi dia lebih uh, uh, gritty ke? Bunyi okey, uh, macam tube driver ni. Uh -huh. Ini satu driver yang baru-baru sangat nak eksperimen dan mm -hmm. aku tak berapa familiar lagi dengan dia punya sound. Okay. Aku aku familiar lah sebab aku pernah tengok dia punya dalam dalam YouTube ke apa dia punya sound kan. Yep. Tapi guna tu belum lagi ni. Waktu recording ni aku baru nak nak <laughs> cuba oh, okay, guna gunakan okay. Tapi dia memang dia dia drive yang yang high drive lah juga. High drive lah okey. Dia satu drive yang sangat dia berat jugaklah sound lah, heavy, heavy lah. heavy. Apa la, Mighty okay. yeah. Mouse ni pun kira hmm. macam secondary punya drive ha, ha. lah. Okey. Alright Aku, so modulation hmm. ada chorus, C2, C2 yes. Uh, ha, ha. small stone, small stone and then uh, flange. Flange. Okey. Right, right. And yeah line 6 dl L4, L4. lah. Okey. So power oleh Voodoo Lab pedal power 2 plus. Kita settle pedal now kita move on to the amps boleh fahamkan you pakai 2 amps kan Ha. Untuk recording ke atau memang untuk live sekali? Kadang-kadang untuk live bila keperluan tu ada Bila venue tu besar ha, okay. tu kan, Aha. Kita akan try lah untuk pakai 2M lah. Alright so antara dua ni mana yang macam the main one lah Macam workhorse lah Workhorse, uh, workhorse yes <laughs> Workhorse Kuda tunggangan ya, ha, lah. kuda, <laughs> kuda tunggangan yep. <laughs> aku rasa yang tu lah sebab ini Pandemia, okay. Ini aku sayang sikit nak bawa keluar sebenarnya Oh, okay, Sebab okay, ni okay. tahun 60an Ah, tahun 60-an ialah DM lama kan so aha, aha. aku risaulah kalau Bawa sangat Dia cepat rosak lah mm, mm, mm. Yang ni Walaupun spek lama Tapi dia adalah Reissue oh, okay. ha, So dia baru okay. sikit Jadi Ketahanan tu lebih yang tu lah Dan tu pun mudah Untuk aku nak bawa Sebab ni kalau aku nak bawa Nak kena bawa dengan kabinet dia Yelah betul kan, yeah. Yeah. Okay kita start Dengan amp ni dulu Fender Basement Amp hmm. Kata daripada 60-an kan So hmm. macam mana Boleh dapat Amp <laughs> daripada 60-an ni amp ni Ini ha. semua Hasil-hasil Korek-korek Korek-korek oh, Korek <laughs> harta karun Di rumah-rumah orang oh, Ini aku okay. beli Daripada satu orang tua ni. Tu oh, kan. okay. Dia ni dia ni memang kira zaman 60-an dulu dia banyak dia kira aktif dalam muzik ah. Dan Jadi dia antara tukang baiki M. Hebatlah lagi-lagi M lama dan dia ada dia ada sebenarnya lagi lama daripada ni pun ada. Jadi aku beli dia dia, dia duduk di Tanjung Malin tapi sekarang dia dah dia dah meninggal lah. Tolah sayang lepas dia dah tak ada aku pun dah pening juga nak cari orang yang boleh hidupkan. Bayangkan macam aku pernah hantar dengan dia satu M yang aku beli dalam store aku masuk store tu macam store tu penuh dengan orang muzik lama tu M tu tak hidup langsung aku hantar ke dia hidup tapi alright. yang ni ni tak ini ini yang dia buat sendirilah maksudnya dia daripada dia punya collection lah Fender Bassman okay, selalunya Bassman ni untuk ni instrument betul tak tak juga oh, dia okay. nama je lah oh, yeah, yeah, ha, yeah. tapi dia sebenarnya dulu dia orang buat M ni untuk digunakan dua gitar dan bass so oh, gitar okay, boleh alright. pakai bass pun gunakan untuk bass ha, ni untuk gitar ha, so dua-dua boleh pakai memang dia orang buat untuk penggunaan dua instrumen. Dia pun memang ada satu channel je lah, okay. So macam apa hmm. kalau bass ni ada deep, ha, sorry. Yeah. Okay, and then gitar hmm, ada bright. bright. Ya. Yeah, memang bunyi dia memang fender punya style fender. clean lah. Haa, okay. Dengan 60-an punya bunyi memang dapat lah yang ni. Kabinet dia pula dia punya speaker dia pakai speaker apa eh? Okay, speaker ni ini tak salah aku ELK. Okay, ELK ni pun cerita dia, dia adalah satu uh, syarikat <tuk> tahun 60-an juga tau. Ni semua oh. zaman-zaman pop yeyeh dulu lah. Oh, yelah. Ha, <tuk> dia orang pakai kan. Jadi dia satu company daripada Jepun. Dan dia pakai Elnico ni. Dia pakai dua Elnico speakers. Company memang dari Jepun, ELK. Kita tahu macam ceriatun kan. Ceriatun tu Ha, kita tahu dia, dia satu-satunya lah yang pembuat M di Malaysia yep. Tapi dia bukan yang pertama sebenarnya Malaysia ni dulu tahun 60-an ada satu brand Nama dia Yekeh Yekeh? <laughs> nama dia Yekeh pelik Like Yekeh Yekeh Y-E-K-E, Yeke. Y -E -K -E. Oh ya ha, Kalau okay. cari-cari jumpa, ha, itu sebenarnya daripada Malaysia Sebab benda itu tahun 60-an dulu lah mm -hmm. Dan sound dia, dia memang ikut ni ni lah dia so kalau kau tak dapat nak cari basement kau jumpa yeka tu baik beli yeka sebab yeka tu dah tak banyak jadi rare lah tapi macam mana boleh jumpa brand tu ha. especially dia speaker macam mana boleh dapat it's very lucky tu kalau ha. dapat ha. yelah sebab kita dah tak tahulah sebab aku memang aku dulu tak adalah gila sangat barang-barang vintage ni tapi bila dah masuk ke dalam ha. kencah tu kan susah nak keluar <laughs> dia dah mula tu kan makin cari-cari sampai kita pergi setiap macam dulu kita tour di Malaysia ni pun ada spot yang ada barang vintage pergi korek, korek mm hmm. korek kan. Kadang-kadang jumpa barang yang boleh pakai, kadang-kadang jumpa barang dah rosak. Okay. Asyiklah. So kita move on dengan M ni pula. Maybe kita mm -hmm. pergi depan ya. Ha, boleh. Another fender basement combo. Combo. Right. So mm. boleh cerita sikit pasal pedal ni, sejarah okay. dia. <laughs> ini tak salah aku model ni, dia antara yang ada beberapa ribu saja yang dikeluarkan satu time tu sebab dia reissue tu. Oh reissue. Ha, Tahun bila tu? Ya? Ini 90s tak salah. 90s. Dan okay. Dan ni US, US tu lah dia pakai transformer apa dia pakai Ni. step down. So ni memang US punya dan dia tahun 90-an tak salah aku. M ni adalah M yang aku memang lanyak habis, -habis lah kalau show ke apa kan. Sebab show bergantung ke kadang, kadang kau dapat macam gigs yang dalam venue mungkin kecil sikit. Ini je lah yang paling yeah. senang kau nak bawa, mudah kau nak bawa, ringan-ringan apa agak, agak dia. tak berat seberat dia. kalau kau bawa Marshall lah. Ah yes. <laughs> Lepas tu dia pun semudah ada kan. Dia punya dia pun uh, speaker dia size 4 10. Mm -hmm. So ni adalah M yang aku rasa banyak bantu aku Dalam persembahan-persembahan Basically Yang ni pun basement Yang ni pun basement ha. Ha. Perbezaan dia okay. kalau sound karakter dia Dia mesti akan ada Sebab mungkin Circuit dia Dia punya engine dia lah kan, Dalam dia tu Mungkin hmm. sama lah Secara dasar dia yep. Bunyi dia sama hmm. Tapi sebabkan Dia keluar dalam Speaker lain Speaker 410 Bergantung juga Mungkin kalau yang M tu Masuk speaker ni hmm. Mungkin sama lah Bunyi dia lah, maybe ha, kan? tak, Tapi, tak pernah try lagi lah Tak pernah try oh, okay. Leceh lah nak <laughs> Jadi ada Dia ada beza dia juga lah sebab memang macam mana pun kau nak lawan the original memang tak boleh lah ya lah betul betul, and, betul. Ha, dia beza dia aku rasa daripada sudut bright tu la lah aku rasa ni ni dia, bright dia terlebih sikit lah daripada oh, okay, yang okay. tu tu dia memang very sweet dia sangat macam manis-manis dia keluar kan ok <laughs> so ni memang dia punya uh, dia punya setting lah ha, yalah, lebih kurang lah ni lebih kurang lah okay okay, ok ok that's it lah untuk barang yang Ilham guna untuk recording and live mm -hmm. show so thank you very much sebab tolong revealkan kepada kita orang semua. Terima kasih semua. juga. Thank you to Ilham. So next kita akan move on to another bandmate of Pitati. Sekarang kita beralih pula kepada bandmate lain untuk Pitati. So kita bertemu dengan bassist Pitati. So boleh perkenalkan diri. Saya Masrin. Saya main bass untuk Pitati ah uh, dah tak tahu berapa lama Kita start dengan instrument dulu So uh, boleh cerita sikit pasal the bass Aku pakai satu bass Fender Precision reissue Okay And spec dia tahun 57 lah Dekat bass tu dia ada beberapa modifikasi yang aku buat Tapi basically that modification is not a major one lah Bukan yang macam tukar totally macam eh, Frankenstein terus Sebab dulu problem dengan 57 ni dia Dia punya bridge dia tu huh? Dia macam tally punya So jari aku ni karat cepat peluh so oh. All the time memang peluh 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 So aku tempat tu tukar Oh, right, right, Bila so, right. Bila right, aku tukar, right. aku dapat option nak pilih 68 punya rig tu pun tonal different banyak tu lah tu satu pick up dia pun aku dah replace sebab pick up yang reissue 57 tahun tu satu tu dia muddy aku ada satu company bukan company mamat dekat luar dia custom pick up so dia buat memang exactly replication replication of the old spec tapi dekat tu lah dekat luar kan banyak kan orang ada buat benda-benda tu kan so memang dia orang ni main competing with each other lah nak bagi yeah. macam ui wah, aku punya original lah aku punya original tapi it's pick up lah like itself yeah. the material the one and the capacity Right? Mm -hmm. mm -hmm. So okay pick up tukar, port tukar, not many changes aku buat electronic back to the old spec. Oh. Basically everything back to the old spec. So you yourself engineer the whole thing uh, lah? Sort of. So, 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 beast dia tak macam kita lah. Ah, uh, yeah, yeah. They more like how you play acoustically, mm. how you feel and that's it. You execute electronic is a simple thing. So mm. Macam kalau gitar, korang akan tengok banyak benda lain lah. Macam technicality macam apa dia punya axis, whatever bullshit. Yeah, like, yeah, yeah. So kita tak ada. Dan one major thing is bila record tu aku pakai flat wound. Oh, specifically okay. sebab bila pakai round wound, dia ada tone yang which is if you want to get the old projection tu. Bunyi yang lama gila bab tu. <laughs> yang macam honky bass, bebop, whatever tu semua yeah. dia Black. okay, okay. Aku ingat flat dia bunyi dia dull so ah, Salah mungkin ada sampel ke Kalau ingin datang boleh dengar lah oh, okay, So okay, actually okay. very aggressive It's punk rock string size like Wound 45 105 Okay So it's quite medium gauge From brand mana yang you Road play? Two. Proto sound. Oh, okay, alright. Hmm, nah. Okay, so kita dah discuss pasal bass. Okay. So next kita pergi ke your signature from uh, signature chain. from the bass to your pedal box. Okay. okay so macam mana dia punya routing dia? Okay, so basically bass kalau untuk recording eh, untuk uh -huh. purposely for re this recording aku ambil ni dua je actually. Oh, okay. okay. The rest ni actually is the old setup. Uh, okay. kadang aku ambil tu, aku ambil ni dua. For certain song, dia direct terus pergi ke M. Which is in, daripada bass, in, out, pergi ke amplifier. Front lah pergi ke front lah. Di la. okay, right. Digital first signal dulu Ha ya. Ni, yep. ni octave lah. Engkau tahu lah octave kan. a typical octave. Ah, ha ya. Yep. Nanti fancy aku aku tak pakai banyak octave yang baru. Lah. <laughs> Okey. But genuinely it sounds wow wow bagi aku. Ha ah, okay. dia dia aku pakai tak banyak. Just one channel dia first octave. Lah. Second octave tu dia dah About a one octave down ke? One octave down. One octave, octave down. down, like one octave one down octave okay. Down. So bunyi dia lagi deep dia lah Oh, lah. dia instead oh. of kau nak main drive, sebab mm. aku notice kalau kau main drive in terms of composition bunyi tu jadi raw jadi garang tu jadi macam imbalance yeah. balance yeah. ya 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 kan ya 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 so, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. so by, kau pakai oktif kau dark a kind of bit the sound kau feel like you something is distorting tu macam yeah, like. yeah. oh that's a good trick lah yes, actually it. it's uh, a very good trick boleh pakai ni yeah. <laughs> <laughs> boleh curi ni okey okey gila kan itu satu and basically kalau ikut konsep pun kau tahu lah sebab like, early 80s orang dah suka suka start oktif kan bass Michael jackson whatever bullshit ni ding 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 okey So okay. this is a trick for if effect purposes basically kalau octave saja dia adalah sound yang macam sebab so aku nak try buat bunyi tu macam scene okay. dia ada modulation kan dia, dia ada delay but delay yang aku ambil tu bukan datang daripada delay which is delay itself aku ambil dia delay chorus ni delay so kat dalam chorus tu delay dia ada repeat so dia tak delay the signal, dia tak delay the modulation tapi dia delay the chorus tu so, nampak macam dia wow The ah, okay, so, okay, modulation okay. so macam scene tengok kau main in between kau dapat macam oh okey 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 okay. basically uh, satu lagu mungkin letak macam ni direct masuk signal chain mm -hmm. keluar terus pergi amp that's it. As eh? There's another uh, way aku buat which is certain song aku akan pakai ni juga. So basically album tu dia tak ada nanti fancy on the pedal. Fancy okay. on the pedal. It's all about the bass. Oh, right, the right, pedal right. a bit of colour that's it. So this is for recording lah. So kalau macam live uh, those ada oh, pakai recording, ke? Mak, Datuk. But maybe boleh yeah, share yeah. lah sikit apa ni your collection lah because there are some pedals yang rare tak tak biasa orang nampak kan. Okay so boleh cerita sikit The Tiwa Yang okay. Tiwa ni aku ada try Tapi buat masa ni aku tak execute dulu lah Sebab you need a very funky song To mm -hmm. play a funky sound Yes, kan? betul Yes. So aku tak pakai Oh, ada lagi <laughs> <laughs> Ni ini cabinet yang working workhorse It's a bass cap Oh, a bass cap, okay Berapa inch punya speakers kat dalam tu? For 412 Marshall 1981 1984 aku tu tapi patut aku cakap tak, tak, tak ada apa sangat lah but this one is more like modulation lah ah okay and the color of the songs lah. aku pakai untuk few songs so dia akan masuk kat situ Just pedal signal where the end of the signal they go through here instrument and then output dia keluar ke hmm. aku punya head Usually oh, okay, aku letak okay. macam tu lah setting ni Tahun bila punya ni and how do you get it? Oh maaf, <laughs> ay, aku tak tahu cerita dia panjang Cerita dia panjang eh? <laughs> orang dulu kan orang oh, banyak benda ni go back to base base masuk usually ni macam ni base masuk in here send eh? return this is out switching lah send return aku dah oh, okay right direct in direct out bypass hmm. the whole pedal ni lah so kalau dia in aku kalau nak pakai modulation lah, by the time aku on ni, dia akan masuk lah first dia akan masuk is big muff actually aku ada satu wah wah tu aku tak bawa base wah masuk ni and then dia go back to this signal and then dia pergi kat sini and then dia go through here and then last here dia go back dekat sini Okay And then alright. it go out Baru pergi ke Space Echo masuk pergi masuk gitar bass pedal lah Nampak ada m punya head And then Fender punya cap, So boleh cerita sikit? Okay m ni What model is this by the way? Dia V4B V4B okay right Popular ni yeah. Basically tahun dulu dia macam ni lah dia macam dulu m dia ada dua je Dia ada either kau pergi ke B15 Atau kau pergi SVT Atau B25 So wattage dia rendah Wattage dia tinggi gila So <laughs> tak apa-apa Compliment of in between kan So by the time 69 Dia dah start produce ni V4B okay. And after that 100W memang It's actually not exactly 100W lah Dia ni More like 120-135W You know Oh, okay. Really loud yeah. the tube component ni oh, okay, right. The whole thing is a tube bass By the preamp section The whole tube They ada Few channel uh, They ada few stage Like preamp stage They go to the first gain stage One tube And then by the time They go to the mid range uh, Treble, mid and bass They ada active EQ juga Which is Aku boleh select That's the unique thing About this yeah. like, oh, yeah. Kau pergi recording Kau kata Eh aku rasa Aku punya bass ni Aku nak kena naikkan kat Maybe 20 uh, 80 hmm. Bass nak boost kan Kat sini dia dah ada oh. Aku nak cut Aku nak boost Number dah hilang lah Tapi actually dia ada kat situ Kat sini kau akan nampak isi dia ada 300 dan dia ada 1k right, okay. tu dia ada 3000 so basically aku boleh just meet aku kat mana aku nak Oh, so, by the time aku nak, okay, sometimes okay, okay. dalam mix kalau cut aku rasa macam M aku macam senang lah. Recording aku dah senang lah. Datang ah, okay. aku kata eh aku nak main main, main. aku rasa eh yeah. mana sound aku, aku tak keluar. Aku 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 tak dapat yang okay. the three section lah, aku tukar lah. That's macam mana, mid aku select what is the best setting ever aku rasa dekat tinggal time tu. But obviously dia compliment dengan speaker But basically this is the setting usually lah. Bass amp head ni dia very basic juga. Tapi BEC ni bukan macam base yang kalau kau tengok Dia boleh bagi, dia boleh jadi macam yang Eden lah Whatever, hmm. SWR. Lah. Tapi appropriate kan So base BEC dia kan oh, kind of like flat Mid range pun aku letak Usually aku boost terus The high mid tu tu still low mid But it's quite high High aku aku terbuka full Because base Bila kau pakai vintage And not so vintage Which is passive base pickup Kau akan dapat Some sort of a problem Macam It's not as bright As the new active base So bila kau main Sensitivity tu macam Tak ada So that's why Certain amp kalau tube Even aku kau pakai tube pun Dia macam That challenge ada juga lah Some people pakai Treble booster booster Tapi yang ni It's good enough Ini memang Directly tube By tube itself This amp head Do you use it untuk live show so-so You A Cap pula okay, So cap. Dah, dah ni kan okay, Kita cap pula Bila cap Dekat MM ni dia Good thing is Dia ada few selection lah Kalau aku nak tukar Om Omik Dulu masa dapat cap ni Cap ni simple lah Dia macam standard basement kan eh? 68 mm -mm -mm. ni basement Kau Kalau tengok standard B basement 68 dia 50 watt Amplifier ni maksudnya 100 watt mm. So kalau aku letak load lebih dia tak tak boleh pergi kan. Eh? Lepas tu aku figure out juga aku ada macam fikir kot, ni kalau nak recording ni aku nak what what kind of best piece sound kan eh? Google research whatever semua well, Aku come kan cross memang tahun tu 68 Fender ada keluar macam dia macam katalog tu kalau beli kereta kau nak sport rim ke tak nak cap ni dia memang ada choice tu bagi yeah. kau this is the zaman tu orang kata memang high end lah tapi bukan high end apa macam orang kata eh, ni tak payah beli sangat lah okay, kalau kau nak beli kau boleh beli lah tapi orang tak tahu sebenarnya time tu cap JBL D140F tu aku rasa Niko, dia memang lepas daripada tu uh, JBL dah start produce untuk kau tahu lah, monitor studio yeah, yeah, yeah. untuk recording everything kan More yeah. high end daripada instrument kan, musical yeah. instrument Aku angkat, is the old one, got new one Ooh. Mula aku tak okay. Oh ok, so okay. Sebab masa okay. main live, dia ada problem dengan loud sound lah. Macam hmm. everyone loud kan? Yeah. Ya yeah. So aku rasa macam maybe it's not that one yeah. lah kot But somehow bila masuk kat recording Very smooth, sweet sound hmm. Sebab so, dia very warm Kalau kau push dia bright, kalau kau push hard pun dia macam dia Dia, dia boleh bagi Oh okay. Dia okay. tak bagi macam Wah, aku terus jadi sakai kan. Dan but it could be also because of the mic kau pakai no, juga dia. kan. Not really lah okay. First stage ni kita cerita dulu oh, the okay. M and the cap itself. Ha. Memang dia boleh buat tu. Dia oh, dah okay, boleh execute okay, okay. the first place Idea dia. But masa kau record you have to make sure the first thing is right first. Baru hmm. kau move on to the next one which is kau nak buat the right thing next. Yep. Yep. So lepas tu aku buat ini. Basically dekat cap tools ni dia dah boleh M setingkan level, setingkan kind of, level, kind of uh, dia nak push, dia dah boleh push, dia boleh crank, dia boleh buat apa semua dia nak. Mm -hmm. So good enough, baru aku check cap, baru aku check mic. okay. okay All now right. we move on to the mic ah. Ya? Uh, ah yeah, we move on to the mic now. Okay. So ada a few numbers of mics kat sini. Yeah. So okay. So ah, uh, kita tu aku, aku explain <laughs> ni memang dia lebih kurang macam kau tahu mix match. Kau nak beli old school lah kan. Okay. <laughs> <laughs> eh tapi surprising leh memang betul. Ini 4 yeah. to 1, 4 to 1 yeah. Yeah. <laughs> Dengan 602 ni dengan yang this one eh. Which is the Tom Mic eh. Tom Mic tu ni. Ni Tom Mic Sennheiser tu. Aku rasa yang 9 bukan nine, ni 604 ah ha, yalah 604. 604. 602, 4 to 1. Wow. Memang kalau kau nak buat yang old that old old whatever Motown tu ah. Ha. Silakanlah. Ha. So mix all ha, semua yes. sound capture ni. Hmm. Ni that sound lah. Ha. This one is a very round sound lah orang kata, basically Okay Which is yeah, memang it's true Itu memang, memang placing the, the dead center at the yeah, nah. speaker corner Dia tak boleh, ah. okay. uh, it's not dead center much basically. Of, oh, off of it, exit it, okay, lah, basically Off axis sikit lah Sebab dia ambil dua It's like a smiley face macam Mokhtar cakap lah Smiley face okay. Base, treble, mid, scoop, that's it Ni really like a bottom mid ah bottom base mm. and then mid range a bit. tak ada high sangat but it's is really sweet okay. famous ah ni memang kalau kau tengok memang famous ah putuan ni yep kau tahu apa putuan ni yes yeah 602 602 ni mm. dia the dia lawak dia sikit sebab bila kau main tak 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 kau nak main yang kau nak main groove tu kan? macam dead note whatever kan? yeah plucking kau nak dapat yang mm. tu kan buat benda tu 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 dia eh, suggest basically before tu aku pakai ni. Oh, no no man, no, okay. Tapi ni masalah ni honky. Oh, okay. Honky okay. nak okay. mampus. <laughs> aku pakai orang aku macam, "Oi, oh, apa ya, bunyi aku macam <laughs> welcome back to the 50 40s lah." So, and then aku pakai ini. Ini 588588 SB. Ini sure lamalah. so, lama, lah sure, basically yeah. before 58 lah kan. mm <laughs> Mm so before 58 dia <laughs> ada Which is a very good one, seriously. Mm. Bright, not one post. Mm. Tapi somehow, sebab dalam recording purpose nak buat sound tu tailored jadi macam old school Very muscle beef, sweet, warm, bright, mm -hmm. this three for now. With this configuration. Okay. that actually kan, ramai orang ingat, oh aku usah pakai macam ni, macam ni, ikut, oh aku dah jadi ya. Mm. Sebenarnya tak. Dia, kau kena tengok apa yang kau buat time tu. Ya. Yeah, First yeah. thing right, and then followed by what next. Lepas tu bawang Ah ha, Ini baru cerita kat sini je lah. Oh, okey, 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 okey. That's it. Okay, so, we covered pretty much everything. So, thank you very much, Miss Ran. Jam. So, next okay. kita jumpa okay. dengan the next bandmate for Fitati. Okay. Hati. Let's tune. Okay, so sekarang kita dengan another bandmate for Pita Tis, Encik Zahar. Thank you so much kali ni untuk share lah your equipment apa semua. Kita start dengan your guitars first lah. Okay, mana satu. Mana ya? satu yang main lah. <laughs> yeah. Stratocaster, Stratocaster <laughs> okay. -issue lah. Ya. Stratocaster, mm -hmm. okay. Reissue lah. Tahun bila ni? Isu 90 tak ingat. Isu uh, 60 lah. Cuma yang ni tak dapat. V shape ni tak dapat dia ah, dapat okay. D ramai yang mencari ni hai. dah berapa lama dah ada gitar ni? tengok macam ni memang original original ya, lah. okey. boleh kopek masa leka ni dah kena polish lah waktu tu sebab dia nitro kan sebab kena peluh kan? kesilapan dia sebab dia pakai bridge balik bridge kiri <laughs> tapi memang selalu pakai lah pickup stock uh, trams dia ha, memang tram, pakai ok, okay pickup stock ok, uh, dia punya gauge string 10.46 daripada brand GHS GHS boleh kata disk gitar memang main lah memang macam main yang, main memang main, main, main lah guitar. ok, ni tu no load ni DIY lah oh, okay. kalau tahu ah, no load ni bila full ni dia tak lalu caps lah cuma kata bright sikit lah dia lebih lepas kan lah. for recording memang memang pakai gitar uh, tu je untuk recording album ni okay. dengan kata ada barang baru juga untuk oh ni pakai untuk ni ok so kita move on to pedal board kita start dengan signal chain dulu macam mana from gitar signal masuk dari mana ke mana ni A B A B switch lah jadi daripada gitar akan pergi drive ni dia asingkan dengan modulation lah modulation hmm. dekat B lah okay. jadi kalau drive dia akan direct terus pergi M lah alright Dan ni switching dia lah Ha, cuma beza lah, drive dengan modulation tu asing lah. Jadi okay. kalau kita kita on tiga, contoh memory man, tremolo dengan phaser tu tiga on. Jadi kita off satu je, satu switch je. Oh, Dia tak payah nak tekan 3 okay. tiga kan. Oh, ok, ha, nah, okay, okay. lah, Kadang, okay. kadang melompat lompat tu switch kan. Okay, macam main drive, macam distortion ke fast punya sound memang daripada Big, big, muff, lah. lah. Ha, pengganti lah, dulu pakai fast face ha. kenapa pilih Big Muff over fast face? Ada orang senang, yang... Senang kawal senang wala. awal lah. so dia tak ada tone lah eh, eh, yalah, betul lah. ikut room lah fast kalau macam indoor dia kacau lah kalau kita ada tiga gitar the tube driver ni macam mana pakai dia? so dia nak, nak drive kan lagi fast ni ke ataupun? Tak, ni? tak dia lain karakter lain oh, oh, karakter dia asing lah ah. drive ni kira untuk album yang baru ni lah hmm. jadi dia tak sama dengan fast lah boleh kata sound pita Hati pun memang akan lain lah akan lain ah, lah yang album kira. ni lain dengan chorus banyak ni kan adakah bermakna album baru ni dia sound dia more heavy lah ke macam mana? lebih melompat lebih melompat? <laughs> okay right weh tak, macam tak sabar kan nah, nak dengar nah, kan dia lain dia lain okay. dia, dia tak tidur sangat lah dia melompat sikit for modulation punya effects so saya nampak sini ada phaser 100 phaser 100 lah face one Okay, so ada pulsan okay. Ni semua yang lama. Memang memang So memang big boleh nampak ah big fan of electro harmonics barang ah. Hmm. So ada pulsan ada memory dia band. Dia macam dia datang tak tak diminta tapi nak Allah tak boleh lah. Oh, sebab okay. ni semua ada second board lah nanti. Basically memang ada reason lah kenapa pilih vintage punya pedals. maybe sebab dia punya karakter dia lain sikit ke dia okay. okay. lebih, eh. lebih dengar daripada sebab dia banyak voltage besar-besar tube driver ni semua 12 volt eh 24 kalau kita main seorang kita boleh dengar yang 9 buat biasa tapi bila main yang 12 volt ni kita akan rasa kita punya tone tu kan tak ragu-ragu tak risau tak oh. nangis ah kita dah cover everything pasal pedal gitar lah. pedal Okay next kita move on to M -M. amp baik punya M kat ni walaupun dia M jemaah lah panggil jemaah ah, baru <laughs> ok right oh saya nampak kat sini pakai Ceritone Ceritone JTM Fortify ya. so boleh cerita sikit macam mana boleh acquire amp ni sound dia karakter dia macam fender sebenarnya dia fender yang kotor dia copy fender asalnya basement wujudlah JTM 45 ni kan bukan M yang best lah. Ha, sebab pakai pun memang jumper Y untuk dua channel ni. High treble dengan normal ni memang pakai dua-dua sekali lah. Ramai orang tak nak buat. Hmm. Kita pakai Y. So dapat ada dua tone kat situ lah. Lalu orang jumper kan. Tapi ni terus pakai dua-dua lah, dua channel tu pakai. Kan ha, kita nak yang tu lah. Tapi oh, dia terlebih okay. pula. Dia ikut room lah M ni dia ada berapa channel lah Ada satu channel lah. Satu kan? tapi ada dua, dua input lah. Satu high treble dengan normal. Biasanya yang pakai normal ni untuk single coil lah. So high treble untuk hamba ke mungkin export yeah. ke contohlah. Bila kita boleh blend lah dua ni Yang kita masuk kita pakai dua-dua ni kita blend. Sebab so, EQ dia sama, EQ EQ sama. Oh, okay, Level okay. dia boleh blend lah kita nak nak distortkan yang sebelah ke contoh lah berdasarkan hmm, your, your tone mostly dekat pedal so the amp ni macam mana you set set it up so it's more towards clean ke tak clean lah sikit akan ada drive sikit lah buat watt dia pun kecil cuma F yang penyelamat ni kabinet ni je kabinet ni dia apa 300 watt lah dia selamatkan sikit lah sebab dia sesuai kalau pakai 2-12 dia lagi break up cepat lah tu yang seronok orang suka orang suka drive daripada tube ni sebenarnya tengok-tengok rumah volume kita kan Kenapa pilih Cireton, kenapa tak pilih Vestman? Pun benda yang sama, datang datang tak dipinta <laughs> Sebuah kebetulan lah tapi, tapi ini satu sokongan untuk pembuat M tempatan ni yep. lah kalau, kalau orang tahu kan Shout out to brother hmm. Nick hmm. lah <laughs> Abang Nick kan Abang Nick ya Memandangkan Dayak tak ada kat sini So oh, boleh. Benar. boleh tunjuk lah dia punya Between yourself, <laughs> Ilham dengan boleh Dayak ha. Telecaster 50 tu reissue Japan Pickup baru? Pickup 50s 50 oh, Fat, 50. fat Fender lah B Itu je lah Semua stop <laughs> Semua stock lah, okay okay, okay. okay, so ni Terus. satu gitar dia and then the rest pun gitar dia juga. Oh, dia banyak gitar. Oh, ni dia. Gitar legenda ni. Haa, ah, okay. Ada batu eh. dalam. Cuba. Ada batu? Hmm. Ui, maknya <laughs> <ada> bang. <laughs> 79 lah. Oh, okay. Original lah. Ni body, body Ash. ni hard. Ini stock lah semua ni rasa kepala besar lah kelas saya stop eh. Ada lagi satu ni Oh ada lagi satu okay. Yang mahal dia Samuel Lu Ini 70 Ada berapa banyak lagu lah pakai Macam kalau dia pakai oh, Ini belum Belum pakai album lagi Album oh, baru okay. Lah. Baru ke lah Belum lama tak ada ha, Ini kalau siapa kenal dia punya tone lah CE1 si ni Ini album lah Album sebelum ni lah Kuat lah pakai Oh ok boleh buka sikit tunjuk. Ha, tunjuk. Dia punya paddleboard. Ha, ini je lah yang ada setakat ni lah. Ke, <laughs> dalam lagi. kotak. Oh, dalam kotak apa? <laughs> tu Space Echo kalau tahu. Oh, sama juga Space Echo. Tu delay lah. Tu antara main dia juga Wajib ada. Ini main dia juga ni. Oh, okay. Super fast. Superfast. Marshall. Marshall. Okay. Seventies kalau tak silap ni. Very very rare enggak yeah. eh. Rare, eh. rare yeah. dia, ni suka sangat rare rare. <laughs> so generally ni dia punya macam barang bila pakai untuk recording ah. Untuk wajib. album. M yang dia pakai box. Ni belum. Untuk Alright. yang album ni dia akan pakai ni RC30 ni. Ini original hmm. tahun 68 tak silap. Kalau siapa pernah dengar YEKE. YEKE, -E. Y E, -K -E, y -E, -K -E. Oh ye ke. Ah dia, dia, dia. Di dia. dalam dia lain ah. Oh. ni pun daripada ye ke. Ni ye ke ah. Oh ni lah ye ke. Kan ni Kalau dari tak silap kata-kata apa abang Rom ah M ni buatan Malaysia ke tahun 70-an dulu. Lah, very rare lah. Orang bangsa Cina kot yang buat. Oh ya yeah ke? Oh ya yeah ke? Ya yeah, ke? Cool, oh <laughs> oh ya yeah ke? Banyak yeah. kopi lah. Tapi komponen dia komponen yang bagus-bagus lah. Dia pakai mm -hmm. waktu tu kan. England punya komponen. Tapi macam Zahar sendiri pernah main M ni? Dia Asalnya punya. aku punya. Aku uh, boleh sikit, describe tak? berlamak sikit dia, dia punya. Ni dah lah. mod kepada lebih kurang tu lah. Tapi ni J, itu JTM ni JMP. JMP 50 punya output hmm. transformer. Hmm. Sebab ni sama Dia ada dua volume. EQ orang sama share. Input-input. Dua input juga. Asalnya Yaki yeah, lah. Tapi Yaki yeah, tu dah kubur lah. Pernah jumpa dekat Malaysia ni ada lebih kurang sepuluh biji lah. Lepas tu dah tak tak tahu mana pergi lah semua. Eh, ha elok. elok simpan lah pasal dia buat di Malaysia. Ah, Sebelum ha. Sebelum cerita. Lah. tu Kita dah pretty much cover. Hmm. -mm. Uh, yourself punya items. Gitar apa semua dengan dietnya sekali. Th saya thank you. Ha uh, very much sebab uh, share pada kita orang semua all your items to move on to the next bandmate. The drummer yeah, untuk drama. drama. Untuk Pita Hati. Okay, so okay. kita sekarang berada di bilik dengan drama untuk Pita So boleh perkenalkan diri. Saya uh, Achin. Hari ni kita nak cakap sikit pasal your drum set, your equipment yang guna untuk recording your drum kit ni dulu. Secara asasnya mana-mana show pun recording pun aku pakai 4 piece ni lah. 4 piece tapi tambah tambahan ni lagi satu lah. Ya, yeah, Pearl. Sebenarnya dia bukan warna ni pun. Aku baru spray balik semua ni satu set ni. Oh, so ni custom ha, spray ha, sendiri? Buang okay. cat dia semua yang sebelum right. ni semua aku boleh macam murah lah macam dan aku tak percaya lah boleh jadi macam ni so berapa inci punya base up ni berapa berapa inci dia macam 16 22 20 oh. snare pula ok Snape. so snare ni sentimental juga lah. ni first snare ha, okay. yang aku belilah dia signature Ian Pace punya Daripada Pearl ya. Nah ni 14 Dah berapa lama dah ada snare ni? Lama jugak, zaman aku sekolah juga lah Selalunya show aku mau pakai ni lah Daripada recording memang all dalam album ke lagu semua memang pakai snare ni lah Ya kebanyakannya lah Boleh nampak kat sini a few cymbals and dia ha, kompang siap Cymbals macam biasa lah Macam cymbal mah selalu aku rojak lah Tapi macam. this is basically ha. the setup lah Hi hat China crash hmm, China. Okay. Right. Right. Okay, crash. Itu saya tak tahu tu apa benda tu. <laughs> <laughs> ni, ni cerita dia daripada Hidayat gitaris aku. Dia bawa, tak tahulah tiba-tiba dia bawa dia bermana mana, -mana lah kan. Daripada sampah mana. Dia, aku tak tahu dia dia macam engine punya cover ke aku tak tahu lah. Oh, ya ke? Ha, Oh, exhaust punya cover tak macam tu lah. nampak macam exhaust ni ke? Ha, okay. <laughs> <laughs> dia, dia, bagi aku, tak tahu nampak apa kan. So, aku tak kasih. Uh, tapi guna ke tak? Kalau ha. guna lah. Oh, guna lah. Ha. boleh demo kalau, sikit ke? Kalau, <laughs> sound dia. Intro dua saja. Masa yang album Selamat Datang Tepang Suara tu aku dah start pakai. Ada uh, kumpang kompang tu pula. Ah, ha, kompang. Okay. So kompang tu je uh, hit dengan drumstick ke ataupun ha, just... uh, dengan drumstick ha, juga Kadang-kadang aku pakai ha. kadang -kadang tangan ke ha. Aku baru album ni aku baru nak try pakai ha. Aku tak nak pakai. Apa application dia pakai kumpang? So, tak tak selalu dengan orang pakai kompang dengan drum set so dalam lagu pula ya. macam bila aku tengah rolling dia kadang-kadang dia dalam dalam phrase aku tengah nak buat fill in tu kadang-kadang aku pakai untuk macam just just to add the aa, effect aa, lah okey right. dia, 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 dia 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 macam high punya frequency <laughs> exhaust tu dia more macam replace bukan kata replacement lah like unique kind of like macam cowbell lah. Aku dah cakap yang tu, yeah. aku right. time tu aku tak ada duit nak beli cowbell. Ya, ya datang oh. bawa benda ni. Oh, so. Right, so hmm. boleh, nah. boleh tunjuk sikit drumstick yang pakai. Drumstick. Ya ni, ni ni macam prototype lah. Aku buat kat Indonesia lah. Dia macam custom. Kayu campole size 5B. Oh. Itu lah untuk ball tip. Okay, right, right. Yang, so. Ni memang spesifik untuk yang aku selalu pakai lah macam gini lah. Oh, okay. Dah, hmm. dah berapa lama dah pakai? Nah, ada yang macam ni Padu. Terlepas lepas kot. Kalau sebelum ni pakai drumstick apa? Aku pakai je beli je kat mana kan. Tapi selalunya memang saiz macam dia punya dia punya muncung ni aku tak kisahlah. Biasanya kalau macam kita tengok untuk snare lah untuk ke, kalau kita tengok drummer selain banyak dia orang buat damping lah and then knowing that you guys punya lagu a more lean towards macam apa vintage punya sound style lah. Ha. Kan. ada orang letak kain ke apa atas ha. the snare memang macam ni lah setup dia tak juga tak juga lah okay. Asa, kalau aku rekod sebab baru-baru ni aku baru eksperimen lah Yang baru cuba buat lah kan jadi lah benda tu kan Tapi selalunya live memang aku tak pakai lah benda-benda oh, okay, okay, Macam ni jugalah saya tak ada, yeah, tak ada yeah, damping yeah, Tak ada yeah, yeah. yeah. apa lah oh, yeah, okay, okay, Damping okay. tu macam kalau aku pergi aku letak macam Munjil Tak tahu nak cakap benda sangat pasal benda ni Jadi aku baru dapat benda ni Sukalah Dia macam-macam lah Dia, dia, macam -macam lah. dia hmm. boleh eksperimen sound Semua yang drum sound Or toys-toys lain Ni memang first time guna masa dalam recording album ni lah yeah. uh, What kind of sounds yang you pakai sampel lah ada sampling sendiri ke ataupun memang semua preset ah, je tak aku lah. banyak pakai yang baru ni aku banyak pakai preset ni lah. so thank you very much uh. sebab so, share kat kita orang especially the exhaust tu buat akhirlah kita untuk uh, bongkar rig pita hati stay tune untuk next band jangan lupa like subscribe dan share kita jumpa next episode bye